tidak lepas berlaku bahawa nak cakap Allahu Akbar. Ah, terpampang tak tersebabah. Haa, baru baru ni lah tersebabah pun begitu juga. Terpampang fatwa apa dia kata tu. Dia ambil ulama Saudi yang mengkafirkan ulama ulama silam Wahabi kita dia ambil. Jadi kalau bawa kita Wahabi, oh banyak tempat mengkafirkan ulama-ulama kita. Imam Nawawi dikafirkan, Imam Ibnu Hajar Asqalani dikafirkan kerana dikatakan tidak berakidah dari sunnah berjamaah. Jangan main ni. Saya bercakap saja tadi. Itu juga apa-apa sih, sama juga. Kita berpegang kepada jumhur ulama. Ahli sunnah wal jamaah kita tidak sampai mengkafirkan mereka.